Aku ada beli hydraulic pump daripada RCB. Ini aku beli kat 79 Store. Memang barang-barang original lah. Lepas tu aku dapatkan rantai baru daripada DID, saiz 520 sekali dengan sprocket depan, sprocket belakang. Ukur dulu ngam tak ngam. Next aku decide untuk beli aksesoris kecil lah, macam side mirror, tail tidy Rizoma ni untuk bagi nampak handsome sikit lah. Dan juga nombor plate custom ala-ala carbon kan. Wow, lawa sikit motor. Lepas tu aku beli headlamp grill bentuk X ni dengan lever guard dengan carbon fiber celup ni untuk menaikkan warna dekat aku punya motor lah. Lepas tu aku dah beli extender cushion yang aku nak gantikan lamanya, sebab lama ni kecakangan monyet tak silap aku. Tak tahu asal monyet suka aku punya seat dulu. Lepas tu aku dah beli chain loop daripada iPhone. Ni memang mahal tapi berbaloi untuk kau beli. Dan juga aksesori kecil untuk menaikkan accent warna gold kat motor aku. And last but not least, ni dia man of the match, master pump daripada RCB. Yang ni bila kau pakai memang kau dapat rasakan perbezaan dia yang ketara lah. Tarik clutch sedap, tarik brake lembut. Lagi bila aku pair dengan hydraulic pump tu memang smooth gila lah, memang sedap. Lepas tu aku bawa semua barang ni pergi kedai untuk pemasangan.